Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah wala alihi wa wa man walah shalla la ilaha illallah shallallahu Muhammadan abduhu wa rasuluhu Allahumma salli ala sayidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajmain amma ba'du apa khabar tuan-tuan puan-puan mati Allah sekalian kita bersyukur pada Allah Subhanahu wa taala pada hari hari ini kita sama-sama dapat mendalami kita baca faham dan amal kepada isi kandungan al-Quran dan pada hari ini kita bersama dengan Ustaz Tirmizi Assalamualaikum Ustaz Waalaikumsalam apa khabar hari ini Alhamdulillah Alhamdulillah kita Uh, sudah pun sampai ke halaman 34 ya, uh, pada hari ini. Maksudnya kita beberapa muka surat lagi, kita sudah selesai ya, mm. dengan juz yang kedua. Saya ucapkan tahniah kepada tuan-tuan, teruskan komitmen bersama Al-Quran ini. Lantaran uh, usaha ini, uh, nikmat ini adalah nikmat yang amat besar. Dan lebih daripada itu, ini adalah perjuangan Nabi Ibrahim yang diteruskan oleh Nabi Muhammad SAW dan kita mendapat manfaat ya dengan cara yang lebih mudah usasnya hmm. berbanding dengan orang-orang zaman dahulu yang perlu bertungkus lumuslah ya berpeluh berdarah ya dengan tangisan uh, untuk menyambut untuk mengamalkan uh, wahyu ilahi ini hmm. dan kita harapkan dengan kita membaca ini kita tadabbur kita dapat flashback kita dapat uh, merasai perasaan itu sehingga kan kita pun akan ...berjuang bersama dan kita mulakan majlis kita pada hari ini. Tuan-tuan ya, yang dekat rumah boleh share dahulu ya, Facebook uh, apa yang ada pada hari ini. Dan kita mulakan dengan Al-Fatihah. Silakan Ustaz. Baik, terima kasih Fadhil S. Fazrul, penonton-penonton, sahabat-sahabat Al-Quran... ...yang saya hormati sekalian. Alhamdulillah kita syukur dan sangat bertuah... ...pada kali ini dapat bersama-sama komitmen dengan Al-Quran Al-Karim. Baiklah untuk surah Al-Fatihah pada kali ini saya nak membawakan perhatian penonton-penonton untuk perhatikan setiap huruf yang terakhir uh, pada ayat-ayat surah Al-Fatihah. Ayat okay. pertama bismillahirrahmanirrahim Wujud tu mim. mim. Okay. Alhamdulillah Okey. alamin Wujud tu nun. Mm hmm. Malik yaumiddin nun. Mm -hmm. Iyakana Abdul, Iyakana nun mm hmm. Uh, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in nun juga. Hmm. Uh, siratal mustaqim mim. mim. Uh, kemudian siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin nun. nun. Mm -hmm. Okey. Uh, antara kesalahan-kesalahan yang boleh berlaku Dan biasa berlaku Di kalangan uh, pembaca Al-Quran Ialah tidak jelas huruf yang di hujung Mungkin kita nampak uh, Ada yang baca Alamin. Dia, dia tahu nun tapi dia tutup mulut Bila dia berhenti dalam keadaan tutup mulut Seolah-olah mim yang mati hmm. uh, Jangan cepat nak tutup mulut dulu Pastikan bunyi nun dulu Alamin. Bunyi sedikit, sedikit. Banyak sangat pun tak boleh juga Ada setengah tu dia nak kata imam Mekah baca alhamdulillahi rabbil alamin oh, oh. dengung ni tu imam itu. Mekah tu sebab speaker tu sedap <laughs> okay. dia ada echo tu kan bunyi panjang kita balik tak kita tiru yang echo tu eko, tak boleh okay. nun kalau kita panjangkan hmm, dia jadi seperti huruf tu bersabdu ada tambah huruf pula mm -hmm. ah, tapi tak bunyi langsung tak boleh juga alhamdulillahi rabbil alamin betul mulut. tak jelas huruf di hujung mm -hmm. alamin begitu juga kalau mim ar-rahmanir rahim jangan ar-rahmanir rahim ha di hujung tu juga dikira sebagai huruf sebagai huruf ya okay. yeah. baik jom kita membaca surah al-fatihah <tuh> a'udzu billahi minasyaitanir rajim بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين إهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الله Amin ya rabbal alamin. Terima kasih diucapkan pada Ustaz Tirmizi bacaan ya Al-Fatihah sebentar tadi untuk mengingatkan kepada kita bahawa perjalanan kita memohon hidayah daripada Allah ini adalah satu uh, keinginan, satu permohonan harian kita yang amat serius. Dan bercakap tentang serius ini, Allah membawakan pada halaman 34 ini satu perkara yang serius yang kita akan dalami, yang kita doakan agar bila kita minta, ustaznya, kita minta bila Allah bagi itu maksudnya kena ambil dengan bersungguh-sungguhlah ya bercakap tentang hidayah ini al-Quran kita minta ya ihdinas siratal mustaqim setiap hari kita memohonnya jadi kalau katakan anak dah minta sesuatu bila ayah dah bagi itu... maksudnya ambil betul-betul ya jangan pula dah dapat tu Dia pergi buang pula perkara kena tersebut telan, betul. kena telan betul-betul kena telan betul-betul ya. ya ada kaitan dengan sesuatu di di, di saat, pada hari ini ada botol ustaz ya oh, botol ubat hmm okay. ada kaitan dengan perbincangan kita pada hari ini jadi kita mulakan dahulu melihat kepada sinopsis kita pada halaman 34 bermula pada ayat 216 apa ceritanya iaitu di dalam ayat 216 ini bercerita tentang kewajipan berperang dan kebolehan ya dibenarkan berperang pada bulan-bulan haram ha boleh ke berperang pada bulan haram tapi dalam ayat yang kita akan baca pada 216 hingga 218 ada ...penerangan tentang perkara ini. Dan pada ayat 219, kita akan melihat kepada fasa kedua... ...dalam pengharaman khamar, ya, arak dan keharaman judi. Ha, fasa kedua. Jadi fasa pertamanya di mana... ...itu yang kita akan bincangkan pada hari ini. Dan insyaAllah kita memulakan hari ini... ...dengan bacaan ayat 216, 217 bersama Ustaz Termizi. Sila, Ustaz. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Terima kasih Fadhil Ustaz Fazrul para penonton-penonton sahabat-sahabat Al-Quran yang sedang menyaksikan My Quran Time kita nak baca, kita cuba memahami ta'lim dan juga kita cuba untuk beramal dengan apa yang kita belajar. Mudah-mudahan Allah Subhanahu Wa Ta'ala menerima apa keikhlasan kita insya-Allah. Ucapkan terima kasih kepada semua yang sudi bergabung bersama dengan kita. Bukan sekadar di Malaysia ini, maka ramai kita lihat di sana di komen-komen di Facebook, di Singapura, di Brunei, di Indonesia dan juga di seluruh dunia lah ada yang Jerman apa, Canada, apa, tak apa Kanada apa Kanada okay, ha. Columbia, Columbia Columbia tu di mana Ustaz? Ha, di Kanada British Columbia Insya Allah ya. ha. Okey di, di Jerman pun ada di UK pun ada Masya Allah Alhamdulillah mudah-mudahan jadi asbab rancangan ini uh, memberi dapat beri hidayah kepada masyarakat Insya Allah Insya Allah kita bersama dalam ayat yang ke muka surat yang ke 34 ayat yang ke 216 hingga 217 sama-sama kita baca dengan uh, maqam ataupun tarannum nahawan a'udzu billahi minasy syaithanir rajim kutiba 'alaykumul qitalu wa huwa kurhun lakum وَعَسَى أَنْ تَكْرَهُوا شَيْئًا وَهُوَ خَيْرٌ لَكُمْ ۖ وَعَسَى أَنْ تُحِبُّوا شَيْئًا وَهُوَ شَرٌّ لَكُمْ ۖ والله يعلم وانتم لا تعلمون يسالونك عن الشهر الحرام قتال فيه قل قتال فيه كبير وصد عن سبيل الله وكفر به والمسجد الحرام واخراج اهله منه اكبر عند الله والفتنه اكبر من القتل ولا يزالون يقاتلونكم حتى يردوكم عن دينكم إن استطاعوا ومن يرتد منكم عن دينه فيمت وهو كافر فيمت وهو كافر فأولئك حبطت أعمالهم في الدنيا والآخرة وأولئك ashabun narihum fiha khalidun Allah. Sadaqallahul Azim Sadaqallahul Azim Begitulah bacaan daripada ayat 216 hingga 217 Yang ingin memberi semangat kepada umat Islam Yang bagi tuan-tuan yang berada di rumah Yang sedang mendengar Ini adalah ayat yang perlu kita faham sebenarnya, sebenar ya, Bagaimana kaitan dengan ayat pada halaman 33 kalau kita bercakap tentang hidayah pada ayat 213 ya bila Allah cakap wallahu yahdi may yasha'u ila siratim mustaqim semalam ataupun dalam halaman 33 kita bincang perkara ini Allah menyatakan am hasibtum adakah kamu rasakan bahawa kamu boleh masuk syurga padahal kamu itu tidak uh, diuji ya walamma yatikum mathalul ladina min qablikum ya seperti mana yang telah berlaku kepada orang sebelum ini iaitu mereka itu mengalami kemiskinan mengalami penderitaan dan wazzulzilu ya mereka itu bergegar diri mereka hatta yaqul ar-rasul sampai berkata rasul dan orang beriman mata nasrullah itu adalah ayat yang menyiapkan umat Islam pada zaman Nabi juga untuk kita kalau kita sudah memilih jalan hidayah ia bukan sekadar atas kapet merah untuk ke syurga Allah Subhanahu taala ustaz ya dan kalau Allah menyambung pada ayat 215 sebelum ini tentang infak infak yang paling tinggi adalah infak pada jalan perjuangan Allah SWT. Pada sebelum ini kita berbincang, Allah memberitahu tentang perang ya, apabila diserang tetapi belum lagi berperang ya cuma bila masuk ayat 216 yang dibacakan oleh Ustaz Termizi sebentar tadi kutiba ha, bila ada kutiba ini maksudnya diwajibkan difardukan ke atasmu berperang walaupun kamu tidak menyukainya ya wa huwa kurhul lahum di sini apa yang Allah nyatakan ini adalah psikologi tentang manusia seperti saya seperti tuan-tuan kita ya Allah menurunkan manual ini Allah tahu bahawa bab qital bab perang ini kita memang tak suka maksudnya siapa suka kan kalau boleh kita duduk aman di Malaysia ataupun kalau kita pergi ke Mekah Madinah aman itulah yang didambakan oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam oleh para sahabat tetapi bila bila kita bercakap tentang uh, ini ustaz ya ha ini botol ubat ya botol ubat uh, bila ada ubat seorang anak mungkin demam ustaz ya seorang anak mungkin demam dan ibu yang penyayang dia akan ambil ubat dia letak ubat dalam sini dan dia bagi pada anak dia anak dia mungkin tak suka ya anaknya mungkin makan kan orang balik mak ambil lagi eh, ataupun ayahlah kan bergantulah paksa, paksa juga makan pom disuap lagi kan sampai je baling segala-galanya tetapi ibu tetap juga akan berusaha memastikan ubat yang ada ini masuk ke dalam diri si anak kerana tidak tahan melihat kepada demam pada seorang anak Maka Allah menyatakan dalam ayat ini, ini perumpamaan ya walillahil salul a'la Allah lebih daripada itu wa huwa kurhul lakum wa asa an takrahu syai'an wa huwa khairul lakum. Apa yang kamu benci itu dia adalah baik bagi kamu wa asa an tuhibbu syai'an wa huwa syarrul lakum. Mungkin apa yang kita suka itu buruk bagi bagi kamu Ya. Jadi di sini Allah menggunakan perkataan syai'a. Ha ya, dia boleh saja perkataan hmm. wa'asa an takrahu qital wa huwa khairul lakum. Hmm. Tetapi Allah menggunakan perkataan syai' pasal apa paling tinggi yang dibenci oleh manusia adalah qital. Tetapi dalam hidup ini contohnya ustaznya bagi anak yang diajak jom kita baca Quran, kan? Ya. Bagi dia kata, "Alamak, ya, mak, masa PKP dulu iyalah boleh baca Quran sekarang ni sibuklah mak." Ya, dia kar ataupun kurhun iaitu dia tak berapa suka benci tetapi sebenarnya itu adalah baik baginya dan ada orang yang suka sesuatu ya suka makan benda yang amat manis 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 manis. bukan salah manis ustaz ya tapi manis manis daripada manis lagi uh, tetapi itu adalah syarrul lakum wallahu ya'lamu wa antum la ta'lamun Allah tahu wa antum la ta'lamun dan bila bercakap tentang wa antum la ta'lamun ini dia lebih kurang macam ayat 30 bila Al malaikat bertanya uh, nak dijadikan khalifah ustaz ya Allah menyatakan inni alamu ma la talamun ta hmm. jadi uh, Allah mengulang perkara ini untuk apa untuk kita mengakui sebagai seorang yang beriman kepada al-Quran kepada Allah Subhanahu taala bukan semua kita tahu dan ubat tadi itu, ya. anak-anak tak suka tak suka tapi rupanya nak nak beritahu macam mana maksudnya bila dia tak suka tetapi sebenarnya ada manfaat ha. daripada ubat tersebut dia mungkin tak tahu dia tak tahu bahawa dia rasa macam dalam uh, mak dia masukkan pahit pula tu ha. kan jadi kalau boleh dia tak nak kan ha. dia tengah sakit ni ha. tapi bila mak dia bagi lagi yang pahit ini mak ni tak sayang ni ha. kan apa mak bagi-bagilah yang manis-manis ke kan tetapi bila si ibu tahu ya bahawa manfaatnya besar lebih daripada itu Allah tahu bahawa sebenarnya ada satu masalah kanser yang berlaku dalam diri manusia namanya adalah syirik ya itu sebabnya bila bercakap tentang syirik ini perkara-perkara yang merosakkan disambung pada ayat 217 yasalunaka anishahril haram Ya, mereka bertanya tentang bulan haram. Qitalin fi, qitalin fi iaitu berperang diharamkan ada empat bulan ustaznya, bulan Rejab, bulan Zulkaidah, bulan Zulhijjah dan bulan Muharram. Katakanlah qitalun fihi kabir, ya. Rupa-rupanya memanglah uh, bunuh berperang itu uh, ada dosa besar. Tetapi وصد عن سبيل الله وكفر به والمسجد الحرام واخراج اهله منه اكبر عند الله hmm. ya ha, ni cerita apa bila dah difardukan maksudnya nabi menghantar satu sariah ya ada dua istilah kalau nabi ikut sekali namanya ghazwah ya peperangan tapi kalau katakan sahabat saja pergi dahulu itu namanya sariah jadi dihantar sahabat yang diketuai oleh Abdullah ibn Jahsh ya ini yang dinyatakan dalam uh, dalam satu buku Ar-Rahiqul Makhtum oleh Safiur Rahman Al-Mubarakpuri diletakkan dalam Al-Quran Amazing ini. Jadi mereka pergi. Ya, mereka pergi dan pada waktu itu tahun kedua Rejab. Ha, tahun kedua Rejab. Jadi Rejab ni kan tadi dah cakap tadi uh, ya, di, diharamkan. diharamkan ya. Maksudnya mengutuskan Rasul Abdullah bin Jahsy pada bulan Rejab tahun kedua Hijrah. Jadi bila mereka uh, uh, nak nak survey je nak, nak, nak tengok keadaan dan sebagainya rupanya mereka berperang berjumpa dengan musuh jadi mereka berperang dan akhirnya ada tawanan dan ada harta rampasan hmm. jadi bila mereka bawa kepada Nabi Nabi tidak gembira tidak gembira pasal orang-orang musyrik pun cakap tengok Nabi Muhammad kata menghormati ada bulan haram tapi orang-orang dia berperang Ya, jadi bila timbul perkataan itu Nabi pun rasa tak selesa turun ayat ini 217 yang menyatakan wasaddun. Okey, maksudnya ialah menghalang dari jalan Allah, ingkar kepadanya, menghalang orang masuk Masjidil Haram, mengusir penduduk sekitarnya lebih besar dosanya pada pandangan Allah. Ya, dan disambung dengan perkataan wal fitnatu akbaru minal qatl. Ya, ini telah kita bincangkan sebelum ini. Fitnah itu lebih dahsyat. Kalau di sini lebih besar dosanya daripada membunuh. Apa maksud fitnah? Bukan fitnah yang kita cakap orang buat tak buat itu, Ustaz ya. Hmm. Fitnah ini maksudnya adalah penindasan, uh, perkara syirik, menyusahkan kebaikan, memudahkan kepada syirik kepada Allah, itu namanya fitnah. Maka Allah kata, uh, kalau orang dah halang Orang dah apa uh, menghalau uh, ahli ah, ahli sesuatu kawasan itu daripada tempatnya itu dosa lebih besar menghalang orang baik menghalang orang, orang baik. baik ya jadi itu yang melayakkan mengizinkan perang pada bulan haram bila sesuatu dosa besar Perlaku di dalam masyarakat oh, dalam konteks sekarang so, yeah. uh, uh, Menghalang Dalam konteks kita hari ini mm -hmm. uh, Macam mana dikatakan Menghalang Kita buat baik Menghalang orang baik-baik Maksudnya kalau katakan mm. Kita orang Islam uh, Solat uh, ah. Contohnya Ataupun kita diminta Untuk uh, baca Quran mm. Tetapi uh, Jangan semayang Ya, bukan pasal COVID-19. COVID-19 itu pasal peraturan untuk kesihatan dan sebagainya. Tetapi kalau dah semua okey tapi dihalang untuk semayang, Alhamdulillah kita di Malaysia ini boleh semayang dengan aman Ustaz. Ya? Kalau macam anak-anak, kita nak pergi semayang, anak-anak kata tak payahlah. Ha. Itu ni kontak. juga Ustaz. Ha. dia ada konteks di situ tapi jangan pula sampai kital. Ya? Ha. Maksudnya ialah dalam konteks anak itu kata, Abah tak payahlah pergi masjid Abah. Duduklah rumah kan. So. Okay? Kalau perkara begitu, itu, sekadar, itu adalah fitnah. Hmm. Fitnah, fitnah juga. juga, fitnah. Ya, itu sebabnya anak ini juga sebagai fitnah dalam surah at-taghabun hmm. yang kita anggap oh ini halangan dalam hal dia bukan menghalang kita terus jangan sembahyang yeah. jangan apa dia menghalang sikit-sikit itu ujian kita lah. kena uh, berjaga-jaga dalam surah taghabun ya tapi dalam konteks mereka menghalang ini kalau zaman nabi di Mekah itu halang itu sampai uh, tak boleh sembahyang betul ya memang mereka di apa dihnya di di dihukum di uh, dengan letak batu atas uh, tubuh bilal contohnya mm -hmm. maka dalam hal ini perlulah membalas balik mm -hmm. ya ini membalas balik. yang berlaku lebih besar daripada peperangan tadi betul itu. ya Begitu. kalau orang kata bahawa perang itu memang apa uh, susahlah kan mm -hmm. saya tak suka sebenarnya sepatutnya kita lebih tak suka syirik, syirik. kepada Allah mm -hmm. Subhanahu taala pasal yeah, syirik ya. ini dia akan menyebabkan bunuh dalam diam Ha, ya, bunuh dalam diam. Dia tak bunuh terus. Tapi macam Bilal, Sumayyah, dia bunuh, menyiksa embargo dan itu yang berlaku pada pada Nabi SAW dan sahabat ketika berada di di Mekah. Dan disambung sikit, maksudnya ayat ini panjang Ustaz. Ya. Hmm. Tapi kita sambung lagi. Wala yazalu na yuqatidunakum hatta yarudunakum andinikum. Apakah yang menyebabkan mereka ini nak berperang kepada orang Islam? Pasal mereka kalau boleh nak Mengembalikan orang Islam kepada agama yang selain Islam, hmm. istilahnya ya rudukum andini kum ini statau semampu mungkin mereka tak nak orang Islam ni kekal dalam keimanan. Perkara itu berlaku pada zaman dahulu, zaman sekarang adakah perkara itu berlaku lagi? Masih ada. Ya, yang itu yang kita kena beri perhatian maksudnya uh, yang bukan Islam dia bukannya dia uh, neutral ya dia mesti ada nilai-nilai sama ada dia nak arah baik ataupun yang tak baik. Jadi kalau dia menghalang ya wamay yartadid minkum an dinihi fayamut wa huwa kafirun faulaika habitat a'maluhum fid dunya wal akhirah. Siapa yang menghalang ya yang yang tidak menghargai kepada nikmat daripada Allah ini, Allah kata semua amalan mereka tidak berguna dunia akhirat. Ha, ya, kita kadang-kadang kita ada jumpa ustaz ya, uh -huh. orang yang derma banyak tapi dia bukan Islam. Ya, jadi kita doakan orang ini masuk Islam. Uh -huh. Sebab kalau dia guna, banyak derma tetapi dia ini uh, tidak beriman, uh -huh. kalau tidak kita ajak ke arah kebaikan, mungkin dia boleh memusuhi kepada kebaikan yang dianjurkan oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Ya, dan sebabnya di hujung itu kum fiha khalidun ganjarannya ataupun balasannya amat dahsyat dan di situlah sebenarnya kita nak kena memahami perang bukan sekadar suka-suka hmm. ya tetapi ia adalah untuk mendapatkan perkara yang lebih baik membawa kita kepada perkataan kita pada hari ini perkataannya ialah habba ataupun hababa ya mari kita sama-sama perhatikan habba ataupun hababa maksudnya apa cinta suka kasih dan ia berulang 95 kali di dalam al-Quran sebentar tadi kita tengok pada ayat 216 bila Allah menyatakan wa asa an tuhibbu ha itu maksudnya mungkin kamu ini suka, suka. ya cinta syai'an Ya sesuatu perkara contohnya suka apa suka uh, telefon aa, kan suka apa lagi suka bunga suka apa lagi suka makan mungkin Allah gunakan perkataan mungkin waasa tetapi wa huwa syarrul lakum confirm benda itu buruk ha, jadi itu sebabnya mengapa kita perlukan hidayah daripada Allah pasal walaupun ustaz ya mm -hmm. kita rasa macam saya tahu mana yang baik mana yang buruk kan mm -hmm. tetapi contohlah ustaz ya Uh, kalau Ustaz pergi ke kedai-kedai, ya? kalau kita makan-makan-makan, kita kata uh, mamak, oh, kan? Tokeh kedai itu, kita dah tahu, uh, berapa berapa harga? Oh. Ya, kita makan nasi ini, sedap ini. Berapa harga? Kan? Ya, itu perkataan itu bagus atau tak bagus, Ustaz? Kalau kita cakap pada mamak, berapa harga? Mau bayar? Kurang, kurang bagus. Kalau ya. kita kata, mau kita kedai restoran, kita beli, uh -huh. kan? kita tak bayar lagi, kita uh. cakap, bagus atau tak uh, bagus tak? Kalau kita cakap, berapa harga? Saya nak bayar. Uh. Untuk restoran, yeah. okey. Tapi kalau kita guna perkataan itu, kita balik rumah, balik rumah azat ya. Hmm. Isteri ke mak kita, dah lama tak jumpa mak kan. Mak masak sedap-sedap pada tontonan sekalian. Mak sedap sangatlah mak. Um, berapa harga mak? Saya nak bayar pada mak. Hmm. Perkataan tu sama macam kat kedai mamak tadi Betul. tu. Hmm. Tapi perkataan tu okey tak okey? Tidak sesuai. Tak okey. Hmm. Jadi nak ceritanya ialah bahawa kadang-kadang perkara yang sama nilainya berbeza. Itu sebabnya Bagaimana kita nak tahu nilai sebenar-benarnya? Kita perlukan panduan daripada Allah SWT. InsyaAllah kita bersambung kembali. My Quran Time. Baca, faham, amal insyaAllah. Bertemu kembali kita dalam My Quran Time Baca Faham Amal. Pada hari ini kita mendalami halaman yang ke-34 dan perkataan yang kita dalami sebentar tadi adalah perkataan Habba. Ustaznya. Hababa. Dia ada satu nasyid itu kan? antara dua cinta. Ha, Ustaz, hmm. kan? Tapi saya tak pandai menyanyi. Kalau ada Ustaz Tar, mungkin saya minta Ustaz Tarmizi uh, melagukan, menasyidkan lagu antara dua cinta tersebut. Ceritanya ialah kadang-kadang cinta yang kita ada itu bukanlah cinta yang di Letakkan oleh Allah sesuatu yang nampak seperti tak okey ya benci tetapi sebenarnya itulah yang baik bagi Allah Subhanahu Wa Taala. Pada hari ini kita menyambung ya pada sesi ini kita menyambung kepada segmen tajwid bersama dengan Ustaz Tirmizi. Terima kasih Ustaz Fazrul. Penonton sahabat Al-Quran boleh terus kita share Uh, kita punya rancangan kita My Quran Time Mudah-mudahan sahabat-sahabat di luar sana dapat sama-sama Bertemu dan juga bergabung bersama kita InsyaAllah kita uh, terjemput pada semua Sahabat-sahabat kita bersama dengan Platform rasmi kita Kita ada Facebook yang pertama Sahabat Al-Quran My Quran Time Dan yang kedua kita ada My Hashtag Quran Time Seterusnya kita ada Youtube uh, Youtube di uh, My Hashtag Quran Time Official Seterusnya juga kita ada Instagram My Quran Time Official sama-sama kita bergabung Mudah-mudahan kita dapat manfaat insyaAllah Baik untuk kita beralih bagi slot ataupun segmen tajwid Pada hari ini kita nak sebut tentang beberapa fadilat dan juga kelebihan membaca Al-Quran Al-Karim Boleh kita saksikan di slide di skrin kita Berkenaan dengan fadilat dan juga kelebihan bagi orang-orang yang membaca Al-Quran Yaitu yang pertama, yang ketiga Yang ketiga memberi syafaat kepada sahabatnya dan yang kedua ganjaran pahala yang yang hebat ganjaran pahala yang hebat sebagaimana yang hadis-hadis yang selalu kita dengar antaranya hadis daripada Ibnu Mas'ud hadis Tirmizi Nabi bersabda barang siapa yang membaca al-Quran man qara'a harfan min kitabillah falahu hasanatun wal hasanatu bi'ashri amsalha barang siapa yang membaca satu huruf saja harfan satu huruf daripada kitab Allah al-Quran laginya pahala satu pahala dan digandakan pula dengan eh, samaan dengan 10 pahala la aqulu alif lam mim harf bukan aku katakan alif lam mim tu satu huruf tetapi alif satu huruf wa lam harf lam satu huruf wa mim satu huruf maknanya alif lam mim tu dekat situ ada tiga huruf eh, 30 pahala eh, bagi orang yang baca alif lam mim nabi buat perumpamaan yang simple alif lam mim kita tak perlu kira lah eh, satu Quran ada berapa huruf kan eh, kalau sibuk kira satu Quran berapa huruf mungkin tak sempat membaca ya. Masa. Nabi beritahu Alif Lam Mim cukup tak perlulah kita nak ambil kalkulator Kira-kira kira. tugas kita membaca Dan kita tak ada board eh, Untuk cuba kita amalkan Pahala yang sangat besar Mudah-mudahan kita dapat insyaAllah InsyaAllah Terima kasih insya. ucapkan hmm. pada Ustaz uh, Tirmizi Berkongsi dan bercakap tentang hadis Alif Lam Mim itu saat Ya. Hmm. Baru ini berjumpa dengan pencarah Daripada Usim ya. uh, Beliau menyatakan bahawa Bila Nabi cakap bahawa uh, Alif 10, Lam 10, Mim 10 kan hmm. Bagi orang yang pekak cara mereka membaca Al-Quran dia uh, baca ikut huruf-huruf dalam Al-Quran itu uh -huh. jadi maksudnya memang ada orang yang membaca ikut huruf tapi okay. dengan sign language okay. saya okay. tak pandai lah buat begitu kan ya? tetapi itu adalah uh, cara melihat oleh uh, pensyarah dan juga pakar pada orang-orang uh, pekak uh -huh. maksudnya mereka tak boleh baca dengan suara ya, ataupun mereka uh, ataupun bisu uh, mereka perlu membaca dengan sign language dan sign language itu alif satu sign, lam, mim apa sebagainya itu dan sudah tentunya walaupun mereka tak bersuara ya alif itu pun 10 uh, markah 10 dan 10 subhanallah InsyaAllah. itu sudut InsyaAllah. lain bagaimana satu hadis ataupun Quran ini bila kita dalami dan sudah tentunya tajwid tadi Allah menyatakan ataupun dalam hadis Nabi uh, banyak ganjaran untuk kita dan kita nak teruskan pada bahagian kedua ini ayat 218 219 memahami tentang perjuangan silakan ustaz Baik terima kasih Fadil Ustaz Fazrul. Kita sambung pada ayat yang seterusnya ayat 218 hingga dua ayat lagi ya 218 ya. hingga 219 inilah kehebatan kemuliaan Islam. Ada sebuah hadis Ustaz sebut la tatamannau liqa al adu. Kita dalam Islam ni kita tidak boleh berharap untuk bertemu dengan musuh. Betul. Tapi kalau bertemu kena sabar, kena tetap. Betul. Kita tak mengharapkan uh, pergaduhan tidak mengharapkan peperangan. tak boleh kita nak, nak cari musuh, nak nak bunuh orang saja. Betul. Itu berjuang tidak kerana fi sabi lillah. Sebab itu dalam ayat banyak, fi sabi wa waqatilu, fi sabi lillah. Mesti ada perkataan fi sabi lillah. sabi lillah. supaya kita berperang betul-betul di atas jalan ataupun agama Allah Subhanahu SWT. Betul. Baik, kita sambung ayat 218 dan juga 219. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إن الذين آمنوا والذين هاجروا وجاهدوا في سبيل الله جاهدوا في سبيل الله أولئك يرجون رحمة الله والله غفور رحيم يسألونك عن الخمر والميسر قُلْ فِيهِمَا إِثْمٌ كَبِيرٌ وَمَنَافِعٌ لِّلنَّاسِ وَإِثْمُهُمَا وَمَنَافِعُ لِلنَّاسِ وَإِثْمُهُمَا أَكْبَرُ مِن نَّفْعِهِمَا ويسالونك ماذا ينفقون قل العفو كذلك يبين الله لكم الايات لعلكم تتفكرون Surah Allah Al-Azim, ayat 218 dan 219 menyambung kepada uh, ayat berkaitan dengan uh, peperangan tadi, ya, pada ayat 216, 217. Ayat 218, apakah maksudnya, sesungguhnya orang-orang yang beriman dan orang-orang yang berhijrah dan berjihad di jalan Allah, mereka itulah yang mengharapkan rahmat daripada Allah, Allah Maha Pengampun, lagi Maha Penyayang kita boleh faham daripada terjemahan ini sahaja tapi lebih daripada itu kalau kita lihat Allah memberi penekanan tentang tiga ciri penting yang pertama iman yang kedua hijrah dan yang ketiga yang ketiga wajahadu berjihad pada jalan Allah jadi tiga perkara inilah yang perlu kita semak ustaznya maksudnya yang pertama setiap hari kena semak adakah saya ini iman saya ini pada enam rukun iman yang ada sudah menjadi darah daging sebagai senarai semak saya pada setiap hari. Ah ha, contohnya tuan-tuan yang berada di depan kaca TV sekarang ataupun sedang bekerja, adakah saya bekerja kerana Allah? Ha, kan. Kalau kita semak begitu, insya-Allah daripada kita tak bersemangat, ya kita akan jadi oh saya bersemangat balik semula. Pasal apa? Pasal Allah memerhati kepada saya, kemudian apa? Malaikat mencatat saya nak buat yang terbaik beriman kepada rasul berteraskan kepada al-Quran saya nak bawa amal yang terbaik ini ke mana ke akhirat nanti dan saya tahu bahawa ada cabaran ketika bekerja ibu-ibu di rumah yang ingin mendidik anak yang buat pelbagai perangai ya tetapi ya Allah moga-moga kadar-kadar -moga ini membawa aku kami semua masuk syurga sekeluarga itu amin. perkataan amin ya rabbal alamin ya berkaitan dengan amanu dan diikuti dengan walladziina hajaru berhijrah. Sanggup tak saya ini berhijrah daripada, kalau zaman Nabi Ustaz, ya, berhijrah daripada Mekah ke Madinah. Tetapi bagi kita tak semestinya orang orang Shah Alam kena pindah ke apa ke Ulu Tembeling contohnya ya ataupun orang Ustaz orang mana Dungun Dungun nak kena pindah ke Kelana Jaya tak semestinya ya yang fizikal itu kalau perlu okey tetapi lebih penting daripada itu semangat hijrah ini ialah meninggalkan kebiasaan-kebiasaan yang mengganggu keimanan. Di Mekah itu ada cabaran, ada fitnah, ada apa penindasan, maka mereka berhijrah bukan mudah. Ia bukan mudah kerana apa? Kerana bagi tuan-tuan yang ada bisnes yang mungkin terlibat dengan jualan perkara-perkara yang tidak halal contohnya. Ada yang kerja di bank contohnya yang mungkin masih lagi terlibat dengan riba contohnya uh, tapi saya nak berhenti ke tak berhenti ustaz contohnya kan. Ia adalah satu perkara yang sukar yang kerja di tempat yang ada berjual dengan arak contohnya uh, tapi bukan saya yang minum saya jual sahaja penghijrahan itu memang sukar tetapi kalau disambung dengan wajhadu fi sabilillah saya buat bersungguh-sungguh berada pada jalan Allah ulaika yarju rahmatalah Inilah orang-orang yang rindu, yang mengharapkan rahmat Allah. Dan ada perbincangan, Ustaz. Tu Cara tulisan rahmat itu, ta-nya terbuka. Ya, Dia ada juga dalam Al-Qur'an, ta-nya tertutup. Ta marbutah itu, yang, yang bulat itu. Uh -huh. Kalau ta yang tutup itu, banyak mem memaksudkan rahmatnya sampai di dunia. Tapi kalau tak terbuka itu daripada dunia tapi tak habis di dunia rahmat itu sampai ke akhirat kerana apa kerana orang-orang yang berjuang pada zaman sahabat nabi mereka dapatlah melihat Madinah itu bangkit dan menang tapi ada juga sahabat yang tak sempat melihat mereka terkorban dalam Uhud contohnya mereka akan nampak rahmat-rahmat Allah bila Ustaz sampai di di syurga Allah Subhanahu Wa Taala dan itu yang kita nak itu yang kita nak kepada tuan-tuan di hujung itu Allah memberi tawaran wallahu ghafurur rahim dan Allah itu adalah uh, maha pengampun maha penyayang. Apa cerita tentang Allah pengampun? Maksudnya kalau Allah offer tawaran ampun itu kerana kita ini ada banyak kekurangan kesilapan kita selama ini. Ya. Ha, kita bila baca ayat ini ya Allah mereka zaman nabi itu mereka berjuang bersungguh-sungguh. <tuh> Saya ni uh, take it easy sahaja. Ya ataupun saya ini ambil mudah sahaja ataupun saya tak bersungguh-sungguh selama ni baca Quran, perjuangkan Quran, perjuangkan salat, perjuangkan kebaikan, ya Allah Harapnya bila saya ini kuatkan iman, saya kuatkan hijrah saya, saya sanggup berhijrah, ubah cara hidup saya. Wajahadu, ya bersungguh-sungguh seperti mana tuan-tuan. Mungkin selama ini nak dapat satu jam baca Al-Quran ini susah Ustaz. Ya? Satu jam baca Al-Quran, pengalaman saya lah. Sendiri nak baca Ustaz tak mudah ya tetapi rupa-rupanya bila ada Quran time ini kita ubah ya kita ubah amalan hidup kita bersungguh-sungguh seperti tuan-tuan yang berada di depan kaca TV ini moga-moga Allah beri apa Allah tawarkan keampunan dan Allah tawarkan kasih sayang yang lepas lepaslah ya tetapi yang sekarang ini tanda kita ini amat bersungguh dan bukan sekadar sendiri okay, sebagaimana dalam ayat ini kena sebarkan kena sebarkan dan diteruskan lagi dengan ayat 219 pada ayat ini dia agak pelik ustadnya uh -huh. dia di awal ayat 218 ini bercerita tentang hijrah tentang jihad tiba-tiba ada cakap pasal arak dan arak. juga maisir ya nah mari kita tengok dahulu mereka bertanya kepadamu wahai Muhammad ya tentang khamar dan juga judi ya dua perkara dua perkara khamar iaitu arak ataupun apa-apa saja yang memabukkan dan judi ya ya uh, punca ataupun kia bapa kepada maksiat ini adalah khamar ya pasal ia boleh merosakkan cara berfikir seseorang dan maisir daripada perkataan yusra maksudnya mudah ha ya jadi uh, apakah yang uh, di, mengapa ia dikaitkan dengan mudah okey kerana maisir ini Ustaz, kalau orang berjudi dia masuk je duit Kadang-kadang, ha, dapat satu juta. Ha, contoh saja. Jadi, mudah bagi dia. Tapi dalam masa yang sama, bila dia dah menang itu, dia jadi ketagih. Dia jadi ketagih, lepas itu dia nak cuba lagi. Cuba lagi. Jadi, zaman apa, kalau waktu kecil-kecil dulu, ialah waktu itu saya tak tahu kan, yang tikam nombor tu, yang hmm. apa, yang beli, kemudian buka tu kan ha, hmm. kalau kena dapat hadiah kan hmm. itu juga adalah judi yang harapnya bagi tuan-tuan yang masih lagi ada ataupun yang slot machine tu yang kita masuk uh, RM1 RM2 lepas itu mari ada patung yang dapat kan uh -huh. kalau dapat dapat tak dapat sudah itu juga adalah judi ya dan kita kena pastikan anak-anak kita dan kita sendirilah ya tidak terlibat dengan dua perkara ini mengapa dan Allah menyatakan qul fihi ma ithmun kabir wa manafi'ul linasi wa ithmuhuma akbar min naf'ihima ya bahawa padanya ada dosa yang besar manfaatnya itu ada memang ada manfaat orang yang buat bisnes judi memang kaya ustaz kan hmm. ya, yang jual arak kan ya. memang dia kaya ya tapi manfaat itu adakah besar kepada negara ini ramai saja yang kena langgar oleh pemandu mabuk ustaz Ya, ini yang berlaku baru-baru ni pun kita ada kongsi tentang berita ini dan perkara itu masih berlaku lagi. Dia hempuk isteri dia ke, dia pergi apa kalau orang berjudi ini, dia sanggup dia pergi ragut daripada emaknya. Jadi memang dia dapatlah sikit untung, dapat rasa tenang sikit, rasa menang. Tetapi rupa-rupanya Allah cakap dosanya amat besar. Dosanya amat besar. Jadi Uh, ini perkara yang perlu kita beri perhatian. Dan mengapa perkara ini di-highlightkan di sini? Salah satunya, inilah amalan yang berlaku di peringkat orang-orang yang membuat fitnah. Uh, menindas umat Islam. Dia tak suka orang Islam tegur dia uh, khamar dan juga judi. Uh, mengapa Ustaz? Rasa-rasanya. Orang Mekah, Madinah itu mm -hmm. yang terlibat dengan khamar, judi ini. Mengapa dia tak suka? Pembesar-pembesar inilah. Mengapa dia tak suka? Ya, Business ya? dia kan hmm. jadi tuan-tuan sekalian kalau tuan-tuan ada peluang untuk tegur kita tegur kerana apa memang mereka tak suka mereka tak suka mereka sanggup berperang sponsor perang taja perang untuk apa untuk pastikan bahawa mereka survive ya dia sanggup je taja sana taja sini bagi sana bagi okey saya naikkan gaji awak yang penting ialah bisnes dia itu masih ada tetapi ia merosakkan negara ini dia merosakkan negara ini dan bahagian kedua wasaluna ka madza yunfiqun ini adalah ubat kepada khamar dan juga maisir maksudnya apa ubatnya infaq pasal orang yang terlibat dengan khamar ini pasal dia rasa macam saya tak tenang saya nak berhibur sebenarnya orang yang infaq yang sibuk untuk membantu orang lain sebenarnya dia akan terlupa untuk berhibur dengan cara Arab. dan bagi orang yang berjuang ya dia beri apa yang ada pada dia bagi kepada orang lain bantu bagi tuan-tuan ya tuan-tuan ada duit bagi bantu jiran kepada anak dan sebagainya kita tak sempat nak berfikir pasal maisir pasal apa pasal lebih baik saya bagi dan pasti Allah ganjarkan itu yang kita akan belajar nanti tentang ayat infak tetapi kalau kita bagi duit itu kepada slot machine ataupun di tempat judi tak pasti tak pasti kita akan menang. Kita rasa bahawa uh, saya mungkin menang, tetapi sebenarnya yang buat duit, yang kaya adalah taikun-taikun yang sebenarnya mereka tak suka kepada ayat ini dikuat di negara ataupun di peringkat di peringkat dua dunia. Jadi Allah menyatakan uh, apa yang kena saya infak kulil af apa sahaja yang lebih saya dah guna-guna okey saya ada bahagian yang saya lebih saya akan beri dan perkataan al af ini ada kaitan dengan kemaafan ustaz kemaafan kalau kita nak bina negara ini penuh dengan kemaafan bermaaf-maafan di antara kaum salah satu poinnya infak tetapi jangan beri peluang untuk judi dan juga arak ini berleluasa kerana ia akan menyebabkan permusuhan dan Allah cakap kadzalika yubayyinullahu lakumul ayati lallakum tatfakkarun kelebihan ya demikianlah Allah menerangkan ayat ayatnya kepadamu agar kamu berfikir kita sebentar tadi bila kita uh, tadabbur ayat ini hmm. dia akan menyebabkan kita berfikir macam manalah kan mengapa Allah haramkan dua perkara ini dan ini adalah ayat kebesaran Allah Allah yang tahu Allah yang tahu ya kalau tidak kita akan rasa sikit-sikit uh, minum uh, kalau tak mabuk Okey apa. Ha kan ataupun judi yang ala 20 sen bukannya sampai 2 juta. Mm -hmm. Itu bagi kita tetapi Allah lebih lagi tahu dan kita gunakan ayat ini untuk kita berfikir secara mendalam mm -hmm. agar agar apa tuan-tuan sekalian kita dapat mengelakkan lebih banyak lagi fitnah dan tidak perlu kita gadaikan sebuah keluarga, sebuah komuniti atau negara kerana apa? kerana tidak kembali kepada panduan daripada halaman ini. Jadi inilah yang ada pada halaman 34. Mungkin kalau dapat Peluang Ustaz mengulang balik semula Ustaz. Ayat yang ke-219 ini sebagai mesej penting kepada taikun dan juga pemimpin yang ada. Bahawa ayat ini Allah turunkan untuk siapa? Untuk kita jaga negara dan dunia ini. Dengan hidayah ini kalau kita tak manfaatkan, kita mungkin masih lagi... ...anak kepada uh, Makcik Chong ke ataupun Puan Sugu, Puan Aminah... ...amat bahaya kerana ada orang yang berjudi... ...dan orang yang minum arak boleh langgar... ...anytime pada bila-bila masa. Silakan Ustaz. A'udzubillahirrahmanirrahim. YAS'ALUNAKA ANIL KHAMRI WALMAISIR... قُلْ فيهما <applause> مَا كذلك يبين الله لكم الآيات لعلكم تتفكرون. صدق الله Astagfirullahaladzim Itulah ayat yang berkaitan dengan Khamar dan judi Dan di hujung itu Allah menyatakan La'allakum tatafakkarun ya maksudnya kita kena berfikir betul-betul tuan-tuan daripada ayat ini macam mana kita nak mengembalikan mengikut kepada panduan daripada ayat ini kita kena berfikir lebih sedikit itu sebabnya ini adalah fasa kedua kalau kita tengok dari segi sejarah pengharaman arak ini adalah fasa kedua fasa pertama dalam surah an-nahl ayat yang ke-67 Fasa ketiga pada surah An-Nisa. Fasa keempat ini ketika surah Al-Ma'idah ayat 90-91 ini... ...orang-orang di Madinah itu saatnya dia pecahkan semua tempayan-tempayannya. Kerana apa? Kerana bukan mudah untuk menanam anggur saatnya di tanah Arab itu. Itu lambang kemewahan. Dah perah, dah tunggu lama, tiba-tiba nak dipecahkan tak mudah. Terutama bagi taikun pada waktu negara di tanah Arab tersebut. Tetapi kerana iman, kerana iman, maka ada proses di situ. Jadi bila kita berfikir macam mana lah saya nak pastikan anak saya, keluarga saya, negeri saya, negara saya terhindar daripada arak dan judi ini. Fasa-fasa itu perlu dibuat, ya. Kita perlu fikirkan strateginya bagi tuan-tuan yang berada di rumah kalau ada cara, idea, tuan-tuan laksanakan semampu mungkin kerana proses itu dihargai oleh Allah Subhanahu taala. Tetapi jangan kita duduk diam, saya baca Quran tak apalah nak buat macam mana kan. Arak nak buat macam mana? Saya bukan boleh buat sesuatu. Kita kena buat sesuatu proses itu. Moga-moga ini akan menyelamatkan bukan sekadar untuk Pakcik Ahmad tetapi juga untuk Mak Cik Chong, untuk Puan Sugu dan juga pelbagai individu yang ada di negara dan di dunia ini. Kerana Allah menyatakan manfaatnya itu amat sedikit tetapi dosanya amat besar. Dan inilah perjuangan yang boleh kita laksanakan pada ayat 34 ataupun halaman 34. Mari kita berdoa Allah izinkan kita berpegang pada hidayah ini sekuat mungkin dipimpin oleh Ustaz Termizi. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاه والسلام على اشرف الانبياء والمرسلين وعلى اله وصحبه اجمعين اللهم اجعل جمعنا هذا جمعا مرحوما وتفرقنا به من بعده وتفرقنا من بعده تفرقا معسوما برحمتك يا أرحم الراحمين اللهم إنا نسألك الجنة وما قرب اليها من قول وعمل ونعوذ بك من النار وما قرب اليها من قول وعمل يا الله الكريم Selamatkanlah kami daripada musuh-musuh agamamu, -musuh Ya Allah. Ya Allah, berikanlah keamanan dalam negara kami, Ya Allah. Ya Allah, kurnikanlah keamanan dalam negara kami yang tercinta ini, Ya Allah. Ya Allah, kurnikanlah kemenangan kepada kami, Ya Allah. Ya Allah, jauhkanlah daripada kami tipu daya musuh-musuh agamamu, -musuh Ya Allah. Rabbana wa la tuhammilna ma la taqata lana bih. Wahai Tuhan kami, janganlah kau bebankan kami kepada apa yang kami tidak mampu menanggungnya, Ya Allah. أمك الله ما له الله واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين برحمتك يا ارحم الراحمين والحمد لله رب العالمين Amin amin ya rabbal alamin. Terima kasih diucapkan pada Ustaz Sermizi atas bacaan doa tadi membawa kita kepada tiga resolusi yang boleh kita ambil daripada halaman 34 sebentar tadi. Perkara pertama yang boleh kita ambil daripada halaman ini ialah yang pertama lakukan ya ataupun laksanakanlah suruhan Allah walaupun nampak ia kurang disenangi awalnya itu yang kita belajar daripada ayat 216 yang kita doakan ya kita dapat mengikut apa yang Allah suka bukan sekadar apa yang kita kita suka. Yang kedua, jaga iman, hijrah dan jihad untuk mendapat kasih sayang daripada Allah. Kita terus beriman, kuatkan hijrah dan berjihad bersungguh-sungguh dalam apa saja yang kita buat dan elakkan daripada arak dan judi dalam pelbagai bentuk yang wujud pada zaman ini kerana manfaatnya itu kecil tetapi ia merosakkan diri, keluarga dan negara ini. Inilah resolusi yang kita ingin sebar-sebarkan yang ingin kita ambil kita laksanakan pencerahan ini dengan kita berkongsi atas platform wakaf untuk ummah bagi tuan-tuan yang ada peluang daripada apa yang kita belajar sebentar tadi apakah yang perlu kita infak qulil afu ya ada kelebihan kita cuba letakkan sedikit untuk sama-sama kita berkongsi nur cahaya daripada al-Quran ini agar agar kita bukan sekadar berpada dengan cahaya yang sedikit tetapi kita nakkan cahaya matahari burhan daripada al-Quran ini insya-Allah. Jadi kita bertemu lagi insya-Allah ulangan pada jam 5 petang, 10 malam Ustaz ya dan juga pada 6 pagi, 6 pagi ya insya-Allah kita mengucapkan terima kasih program yang dibawakan oleh Mufaz dan insya-Allah kita bertemu pada halaman seterusnya My Quran Time, baca, baca. faham, faham, amal, insyaAllah.